Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin dan muslimat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kita memperbanyakkan puji dan puja kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita baru saja selesai menunaikan salat maghrib secara berjamaah sebagaimana yang disunnahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya, alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, kita dapat bertemu lagi untuk kita meneruskan pengajian kita, yang mana pada malam ini kita akan membicarakan tajuk yang baru, yang mana tuan-tuan, tajuk pada malam ini saya memilih kitab yang ditulis oleh Abdul Aziz bin Fathi As-Sayyid Nada. Tajuk kitab itu adalah Mawsu'ah Al-Adab Al-Islamiyah Al-Murattabah Ala Al-Hurufil Hijaiyah. Tuan-tuan, tajuk ni kalau tuan-tuan tengok depan tu, tajuknya kalau kita terjemah mudah, Ensiklopedia Adab-Adab Islam. Cuma kitab ni tuan-tuan, kalau tuan-tuan beli dalam terjemahannya bahasa Melayu belum ada. Yang ada hanya dalam bahasa lughah al-Indonesiah, dalam bahasa Indonesia. Tuan-tuan hebat orang Indonesia ni. Bibik pun orang Indon, terjemah kitab Arab pun orang Indonesia. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, saya memilih tajuk ini tuan-tuan, yang mana insya-Allah kita akan bersama lagi dalam kuliah 2 kali sebulan bersama dengan saya, kuliah subuh dan kuliah maghrib insya-Allah. So lepas ni jadual tak ada ADK lagi lah, akan dimaklumkan kemudian, akan masuk terus untuk kita meneruskan tajuk berkenaan dengan adab-adab. Kenapa saya memilih tajuk tentang adab-adab ini tuan-tuan? Antara salah satu sebabnya, kalau kita cerita tentang adab ni, secara automatik kita akan ambil, kita akan buat sesuatu amalan itu seperti mana yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah cerita, apa yang Nabi buat kita buat, apa yang Nabi suruh buat kita buat. Maknanya kita mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua tuan-tuan, adab-adab ni sebenarnya dia satu tajuk yang kita pun boleh amal, anak-anak pun boleh amal, siapa-siapa pun boleh amal sebenarnya. Tajuk yang saya pilih malam ni pula tajuk yang saya fikir tajuk yang mudah dan simple, yang biasa kita buat, iaitu tajuk berkenaan dengan kita panggil, yang pertama dia panggil at-tasawub. At-tasawub ni dalam bahasa Melayu adalah menguap. Yang kedua al-utas, iaitu bersin. Tuan-tuan, menguap dengan bersin ni selalu buat tak? Selalu kita menguap dan selalu kita bersin. Anak-anak kita pun macam tu, ahli keluarga kita pun macam tu. Namun persoalannya, apakah adab-adab ataupun apakah sunnah? Apakah sunnah-sunnah ataupun pertunjuk-pertunjuk daripada Nabi SAW tentang perbuatan ini? Nampak dia simple, tetapi sebenarnya kita boleh praktik sebagaimana yang dipraktikkan oleh Nabi SAW. Cerita tentang sunnah. Tahun ni insya-Allah kita akan habis cerita tentang adab-adab. Ada juga minta kita cerita tentang as-sirah an-nabawiyah. Tapi tentang tajuk tu, sirah nabawiyah ni insya-Allah panjang umur kita akan ceritalah. Cuma saya lebih suka untuk cerita tentang adab-adab ni. Sebenarnya tajuk ni sangat praktikal untuk kita bicarakan tentang adab-adab ini. Jadi tuan-tuan, malam ni insya-Allah kita akan bicarakan
tajuk yang awal iaitu adab at-tasawub. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan beli buku ni, saya ada bawa contoh buku tu. Saya bukan penjual buku tuan-tuan, saya tunjuk contoh buku. Saya cuba cari kedai buku, susah nak jumpa. Dia ada 2 jilid, jilid 1 dan jilid 2. Tajuk ni saya ambil jilid 1, saya photostat jilid 2. Sebab pengarang kitab ni, Syekh, kita panggil dia Syekh Abdul Aziz ni, dia susun kitab ni mengikut huruf hijaiyah. Maknanya alif, apa dia? Perkataan alif. Ba disusun, ta disusun. Jadi kalau tasawuf ni daripada huruf ta. Jadi menguap ni tajuk-tajuk yang awal. Begitulah sebagainya. Al-Utas bermula daripada Ain, maka dia duduk dalam jilid yang kedua. Tapi tak jadi masalah. InsyaAllah kita akan bicarakan mengikut kepada keperluan. Mungkin kita tak ikut tertib pengarang lah, tetapi kita menggunakan rujukan beliau sebagai rujukan utama, masadir yang utama di dalam kita ceritakan tentang adab-adab. Dan saya akan berpandukan juga kepada beberapa huraian-huraian hadis di kalangan kitab-kitab muktabar. Antaranya, kalau kita baca Sahih Bukhari, kita kena baca di dalam kitab syarahnya, kitab Fathul Bari. Kalau kita baca Sahih Muslim, elok kalau kita baca dulu apakah komentar yang ditulis oleh Al-Imam Nawawi rahimahullah. Kalau kita baca kitab riwayat Abu Dawud, kita akan baca kitab syarah dia Aunil Ma'bud. Kalau kita baca Sahih Al-Imam Tirmizi, kita akan baca kitab syarahan Tuhfatul Ahwazi yang disyarahkan oleh para ulama dalam bab itu. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita lihat muka surat 177. Oh, hari pertama dah 177. Tak apa tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita masuk kepada fasal yang pertama dalam susunan huruf ta tu, iaitu adab at-tasawub, iaitu adab-adab apabila kita menguap. Apakah sunnah yang telah ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? Berkata pengarang kitab ini, Syekh Abdul Aziz kata, menguap itu adalah perbuatan yang berasal daripada syaitan, sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, kata pengarang kitab ini, dia kata menguap itu adalah daripada syaitan. Dari mana dia ambil kata menguap tu daripada syaitan? Sebenarnya ada hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, terlihat di bawah. Nabi mengatakan bahawa al-utasu minallah wat-tathawubu minasyaitan. Bersin itu adalah dari Allah dan menguap itu adalah daripada syaitan. Kalau kita baca hadis ini, maknanya yang mana Allah Ta'ala suka? Allah Ta'ala suka orang yang bersin, tetapi Allah Ta'ala tidak suka kepada orang yang selalu menguap. Kenapa bersin itu disandarkan kepada Allah dan kenapa menguap itu disandarkan daripada syaitan? Nanti saya akan baca syarah dia. Kata Nabi SAW lagi, فَإِذَا تَثَاءَبَ أَحَدُكُمْ فَلْيَضَعْ يَدَهُ عَلَى فِيهِ. Jika salah seorang kalian menguap, maka tutuplah mulutnya dengan tangannya. Wa idza qala dan jika ia katakan fa inna syaitana yadhaku min jawfihi wa inna Allah azza wa jalla yuhibbul utasa wa yukrahu tathawuba. Jika seseorang itu dia mengatakan maka syaitan tertawa di dalam perutnya. Sesungguhnya Allah menyukai bersin dan membenci akan menguap. Hadis yang kita baca tadi adalah hadis riwayat Al-Hakim, juga diriwayatkan oleh Al-Imam Tirmizi. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah, sebelum kita masuk kepada adab-adabnya, kenapa dikatakan bersin itu daripada Allah dan dikatakan menguap itu daripada syaitan? Berkata pengarang kitab yang menguraikan hadis sahih Imam Tirmizi, yang dimasukkan bersin itu daripada Allah, li'anna al-utasa yansha'u anhu an-nashatul lil ibadah fadzalika udifa ila Allah. Ulama hadis kata kenapa bersin itu daripada Allah? Kerana kalau orang bersin menandakan dia cergas,
Sebab tu orang bersin jangan ditahan, tapi kalau orang yang menguap dia kena tahan. Dua benda yang berbeza. Kerana bersin itu, kalau kita bersin, dia memberikan kita apa? Dia menyebabkan kita rasa segar, menyebabkan kita aktif untuk beribadah. Maka apabila orang yang rajin untuk beribadah, maka dia sandarlah kepada Allah. Kemudian kata dia, wa tasawwubu yansha'u minal imtila'i fayurisul kasal fa'udhifa li syaitan. Kata pengarang kita, kata ulama hadis, manakala menguap itu daripada syaitan, kerana biasanya orang yang menguap ni biasanya menunjukkan dia malas. Dan kata dalam ulama, dalam riwayat al-Imam Muslim pula, dia mengatakan bahawa menguap itu daripada syaitan. Dia menyebutkan bahawa disandarkan ia daripada syaitan kerana menunjukkan bahawa ghaliban ma'a saqilal badan wa imtilaihi wa istikharihi wa mailihi il kasal wa idafatu ila syaitan. Maknanya itu mudah je. Kenapa menguap ni daripada syaitan? Kerana biasanya menguap menunjukkan kepada malas. Sebab tu para ulama kata, apa-apa sahaja yang boleh menyebabkan kita menjadi malas, badan kita ni menjadi lemah, kita menguap. Antaranya kata para ulama, benda-benda yang dimasukkan ke dalam tubuh badan, antaranya daripada makanan. Maka apabila perut kita penuh, maka secara automatik membawa kita kepada kita malas, membawa kita kepada kita menguap. Maka ia disandarkan kepada syaitan. Sebab apa daripada syaitan? Kata para ulama ni, kata yang syaitanlah yang membawa kita ni kepada syahwat, suka kepada makan, suka kepada syahwat adalah syaitan. Sebab itu dikatakan bahawa menguap ini disandarkan ia daripada syaitan. Bersin itu adalah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maknanya Allah Ta'ala suka orang yang bersin. Allah Ta'ala tidak gemar orang yang selalu menguap, kerana ia adalah daripada syaitan. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kita masuk kepada adab yang pertama. Berkata pengarang kitab ini, apabila seseorang hendak menguap, ia harus memperhatikan beberapa adab berikut. Antaranya yang pertama, pengarang kitab kita apa? Adab yang pertama dia kata apa? Berupaya semampunya menahan dan menolak kuapan. Saya pun tak faham dia tulis kuapan. Kita menguaplah, bahasanya kuapan. Wallah, maksudnya samalah. Seseorang harus berusaha menolak, mengalahkan dan menahan kuapan, khususnya ketika sedang salat. Pengarang kitab ni dia kata apa? Maknanya kalau boleh kita tolak menguap tu, kata dia. Semampu yang mungkin, tambah lagi kalau sedang salat, kata dia. Maknanya di antara tempat yang sangat-sangat dituntut kita menolak menguap ni, maknanya jangan menguap ni, terutama ketika sedang salat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza tasawwaba ahadukum fi sholati falyaqdhim mastata'a fa inna syaitana yadkhulu." Apabila salah seorang daripada kalian menguap dalam solatnya, hendaklah ia berusaha menahan kuapannya sebisa mungkin, kerana syaitan bisa masuk. Jadi imnul pula saya malam ni. Tapi tak apa, tuan-tuan bisa faham, bahasanya mudah banget, ganteng gitu. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah, bisa ni maksudnya apa? Sebisa ni bukan bisa yang ular tu. Tuan-tuan kena faham. Saya faham maksud dia. Tuan-tuan TV3 pun banyak cerita Indon, tuan-tuan. Takkan kita tak biasa tengok. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah, hadis ni Nabi kata, kalau salah seorang kita salat dan kita menguap dalam salat, kata Nabi, falyaqzim ni mana kata Nabi, tolak dia. Kata Nabi, usaha menahan daripada menguap seboleh yang mungkin, kerana syaitan boleh masuk kepada orang yang sedang menguap. Kalau ditanya salah satu tempat yang disyariatkan supaya kita menahan menguap, antaranya dalam solat. Sebab salah satu pintu syaitan boleh masuk, iblis boleh masuk, jin boleh masuk, adalah melalui kita menguap
Sebab apabila syaitan masuk di dalam badan, ulama-ulama hadis menyatakan bahawa dia boleh tashwish. Tashwish ni apa? Dia boleh mewaswaskan kita dan dia boleh mengganggu kita. Antara tempat yang boleh masuk adalah melalui menguap tadi itu. Lihat muka surat seterusnya. Berkata pengarang kitab ini, seseorang tidak perlu merasa heran kalau syaitan bisa masuk, kerana syaitan adalah makhluk yang tercipta daripada api yang dapat berubah, berpindah dan bergerak seperti hawa dan angin. Dia tidak berjasad seperti manusia. Betul tak kata pengarang kitab ni? Dia kata, buat apa nak pelik? Betul lah hadis tadi tu. Takkan kamu tak percaya syaitan boleh masuk dalam tubuh badan kamu melalui menguap? Dia kata syaitan tak sama macam manusia. Dia boleh berubah dan berubah. Sebab tu ada orang tanya waktu kita mengajar tajuk tentang siksaan neraka. Orang tanya pada kita tentang soalan, Ustaz, macam mana syaitan dan iblis itu boleh dibakar dalam api neraka? Macam mana dia boleh azab? Macam mana dia nak rasa panas sedangkan dia itu adalah api? Betul tak tuan-tuan? Macam mana dia diazab? Jawapannya begini saja. Kata para ulama, memanglah syaitan tu daripada api, dia asal daripada api, tapi dia tu bukan api. Faham tak maksudnya? Macam kita daripada apa? Daripada tanah, betul? Tapi kita tanah tak? Kita bukan tanah, tapi kita asal daripada tanah. Tuan-tuan ambil satu tembikar tanah liat tu, empuk kat kepala, sakit tak? Rasa sakit. Begitu juga dengan syaitan. Walaupun dia daripada api, bukan bermaksud dia rupa parah dia api, tidak. Tetapi dia asal daripada api. Maknanya apabila dia masuk dalam neraka, dia pun akan merasai kepanasan api neraka. Begitu juga kata pengarang kitab ini, syaitan, iblis ini dia tak sama macam manusia. Dia boleh berubah-ubah. Ada boleh jadi seperti angin dan sebagainya, boleh masuk dalam tubuh badan manusia. Dan jawapan yang lain pula, ulama kata, cuba kamu fikir, syaitan kan, iblis kan boleh masuk melalui darah, betul tak? Kalau dia api, nescaya kita sudah terbakar, betul tak? Menguap tadi, kalau syaitan masuk dalam badan kita, terbakar kita. Tapi dia bukan begitu. Dia memang daripada api, tetapi dia tidak seperti api. Tetapi yang dirahmati oleh Allah, kata pengarang kitab ini, selama hadis tersebut sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka wajib mengakuinya dan mempercayai kebenarannya walaupun orang-orang merasa heran, kata dia. Maksudnya kata dia, buat apa nak heran? Kalau hadis itu sahih, hadis itu betul daripada Nabi, kita kena beriman, kita kena mengaku dan kita kena percaya apa yang dikatakan oleh Nabi. Sabdanya, sebab kata dia, kenapa dia kata macam tu? Kerana Nabi SAW seperti yang telah difirmankan oleh Allah, wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Tiadalah yang ucapkan itu menurut kemahuan hawa nafsunya. Ucapan itu tiada lain hanyalah wahyu yang diwahyukan kepada Nabi. Maknanya pengarang kitab ni kata apa? Dia cuba bagi satu hujah dan dalil, kata dia. Dia kata kenapa kena percaya tentang apa semua Nabi sebut? Sebab Nabi ni kan dalam Quran Tuhan kata Nabi tak akan bercakap sesuatu dengan hawa nafsunya, melainkan Nabi akan bercakap sesuatu perkara agama berdasarkan kepada wahyu yang telah diturunkan oleh Allah kepadanya. Surah An-Najmi ayat 3 hingga ayat 4. Baik, kita masuk kepada adab yang kedua. Adab yang kedua adalah meletakkan tangan di mulut kalau kita menguap. Tujuan meletakkan tangan di mulut ketika menguap ialah agar mulut tidak terbuka, yang pada saat itu manusia terlihat buruk dan pada saat itu juga syaitan sedang mentertawakannya, sebagaimana yang disebutkan dalam hadis yang tercantum pada fasal yang pertama tadi itu. Kata dia, kenapa diadab, kenapa sunnahnya kita tutup mulut? Antaranya dia bagi dua sebab. Sebab pertama, cuba tuan-tuan menguap, cantik ke tak cantik mukanya? Nilofa pun kalau dia menguap mukanya buruk. Betul tak tuan-tuan? Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah, antara tujuan hikmah, sebab tu kalau kita belajar sunnah, tuan-tuan tak payah kita apabila dia sunnah, dia mesti ada hikmah yang tersembunyi daripada sunnah itu, tuan-tuan. Jadi apabila Nabi suruh kita tutup, dalam hadis tadi dia kata sebab apa kena tutup? Antaranya apa dia kata? Sebab nak hindarkan muka wajah kita ni buruk. Sebab syaitan ni dia buruk.
Yang kedua, menghindarkan, kata dia, syaitan daripada tertawa. Syaitan ni dia ketawa kalau tengok orang yang mukanya buruk, dia suka. Pengarang kitab ni kata, demikian juga sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa idza tasawaba ahadukum falyumsik bi yadihi ala fihi fa inna syaitana yadkhulu. Apabila salah seorang kalian menguap, hendaklah ia menahan mulutnya dengan tangannya kerana syaitan bisa masuk. Hadis riwayat Muslim daripada Abu Sa'id Al-Khudri. Antara sebab kenapa Nabi suruh kita tutup mulut, antara hikmah yang pertama, kerana Nabi nak elak daripada syaitan masuk ke dalam tubuh badan kita. Sebab tu ditutup ketika mana menguap itu. Sebab yang kedua, pengarang kitab sebut tadi, sebab apa? Sebab wajah ni akan menjadi buruk kalau kita biarkan tanpa kita menutupnya. Yang ketiga, kata dia, seperti mana dia kata, syaitan akan mentertawakan kepada orang yang tidak meletakkan tangan di mulutnya ketika menguap. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kita pergi kepada adab yang ketiga tentang orang yang menguap ini, ialah tidak mengeluarkan suara dalam tu dia kata, apa tu, ada tiga tu apa, ke macam mana nak sebut tu. Kita kalau menguap, cuba kita tengok kalau kita menguap, subhanallah, wah, macam tu. Soalan begitulah, saya nak berlakon tak pandai tuan-tuan. Dia tulis tu, sebab hadis tadi yang kita baca muka surat yang depan tadi tu, Nabi kata apa? Wa idza qala fa inna syaitana yadhaku min jawfi. Maka dia kata tak elok, maknanya sunnahnya kalau boleh, dia kata tidak mengeluarkan suara. Kita ni kalau mengantuk, kita boleh pasal mengantuk sebab bukan tutup mulut, sebab suara dia tu. Jadi ia bukan sunnah, sebagaimana yang tercantum pada fasal yang satu tadi. Sebab syaitan sedang menertawakannya jika ia mengeluarkan suara seperti itu. Maknanya dia kawan syaitan lah, suka syaitan. Baik. Yang keempat, kata dia, kata pengarang kitab ini, ialah tidak mengangkat suara ketika menguap. Sebenarnya dia sama macam nombor 3 tadi sebenarnya tu. Baik, pengarang kitab ni kita bacalah sebagai adab. Kita baca kitab, kita baca apa yang dikatakan oleh pengarang kitab ni. Dia kata mengangkat suara kuapan termasuk adab buruk yang dianggap sepele oleh orang-orang. Subhanallah, sepele tu apa? Saya pun duk, sebab saya cuba cari kitab bahasa Arab ni, ada tapi tak penuh. Saya tengah order daripada kawan supaya hantar daripada luar. Sepele ni apa tuan-tuan? Saya pun, yang dianggap buruk, maknanya dianggap buruk, maknanya benda yang biasalah. Orang kata kalau benda macam tu, dia kata benda yang biasalah. Kebanyakan orang dianggap buruk benda tu. Betul-betul. Ada Indonesia di sini boleh terjemahkan? Tak apalah. Padahal perbuatan ini dapat membuatkan orang lain menghindar dari pelakunya. Maknanya kalau buruk sangat macam tu sampai suara tu keluar, maknanya orang tak suka. Alah, dia ni nampak dah bagus dah, tapi ya Allah, dia punya menguap tak jadilah dah, sebab dia menguap. Terkadang sebagian orang jahil mengangkat suaranya ketika menguap dengan maksud ingin membuat orang sekelilingnya tertawa, dan tentunya syaitan juga mentertawakan perbuatannya, sebagaimana yang tercantum dalam hadis yang telah disebutkan pada fasal yang pertama. Dia kata ada orang pula dia suka-suka nak keluarkan suara dia sebab nak bagi orang keliling ketawa. Dia kata pengarang kitab ni, bukan orang lain yang ketawa, syaitan tu ketawa kepada dia. Oleh kerana itu, syariat Islam menetapkan adab dalam menguap, bersin, tidur dan lain-lain. Ini semua menunjukkan betapa agungnya agama Allah yang mengatur seluruh aktivitas kehidupan manusia, baik pada malam maupun siang hari. Segala puji bagi Allah yang telah menganugerahkan nikmat yang agung ini. Pengarang kitab ni kata apa? Dia kata inilah Islam. Dia kata Islam yang agung, kata dia. Ya Allah, dia kata penuh dengan adab. Nanti kita akan belajar semua adab. Adab tidur, adab bermimpi, adab berjima, adab suami isteri, adab berjiran dan sebagainya. Nanti saya akan sebutkan satu hadis tentang adab suami isteri. Menarik sebenarnya, tentang suami isteri, tentang kalau dia kerja. Hadis tu sesuai sebenarnya, zaman sekarang ni sesuai. Nanti kita akan jumpa hadis tu. Hadis tu kata dalam tentang suami isteri ni, setengah orang kata duit saya bang, duit saya lah, duit abang, duit saya. Betul tak? Saya boleh belanja apa suka. Sebenarnya dia tidak ikut sunnah. Ikut sunnah, walaupun dia bekerja, dia mesti minta izin suaminya kalau dia nak belanja sesuatu.
ada hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita akan belajar nanti, kita akan jumpa hadis tu. Seronok orang lelaki, subhanallah. Sebab mudah saja jawapannya. Kalau suami tak izinkan keluar, dia boleh keluar tak? Dia tak boleh keluar. Jadi abang dah izinkan kamu keluar, 10% lah. Ke macam mana? 10% tu kita boleh minta lah pasal dia isteri, tapi ada hak nak bagi atau tak bagi. Cuma kalau dia belanja, dia dapat duit, dia nak belanja sesuatu, mesti dia minta izin pada suaminya dulu tentang dia nak beli sesuatu. Itu memang sunnah dan adab daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita akan jumpa bab tu. Islam yang universal menyeluruh ini mengatur seluruh kondisi manusia yang tidak pernah didapati pada syariat-syariat lainnya. Ini merupakan bukti bahawa Islam adalah agama yang sesuai pada semua tempat dan zaman. Sebab tidak ada agama lain yang mengatur permasalahan ini. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan nikmat Islam. Betul tak tuan-tuan? Setuju tak dengan penulis ni? Kita tak akan jumpa pada agama-agama yang lain, tuan-tuan. Nanti kita akan belajar adab ni, tuan-tuan akan tengok start daripada kita buat perkara kecil sampai besar, semua ada dia punya apa, panduannya daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Demikianlah akhir daripada adab menguap yang telah dimudahkan Allah kepadaku untuk menulisnya, yang seluruhnya berjumlah 4 adab. Walhamdulillahi rabbil alamin. Dia kata apa? Pengarang kitab ni kata, alhamdulillah atas pertolongan Allah aku dapatlah tulis 4 adab ni saja. Dia kata tentang menguap, kata dia, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan sekalian alam. Habislah tentang adab-adab menguap. Nanti saya akan tambah beberapa perkara pada kuliah akan datang kalau ada tambahan. Baik, kita masuk kepada fasal yang kedua, iaitu adab al-atas, iaitu adab bersin pula. Bersin ni. Baik. Berkata pengarang kitab ini, tidak ada orang yang dapat menghindar daripada bersin. Betul tak tuan-tuan? Tak ada orang yang boleh lari daripada bersin. Bersin dicintai Allah Subhanahu wa taala sebagaimana akan dijelaskan nanti. Dia kata tak ada orang yang boleh lari daripada bersin. Semua akan bersin. Bersin itu Allah Taala suka. Nanti dia akan cerita. Bahkan bersin itu daripada Allah sebagaimana yang telah dijelaskan pada adab menguap. Lepas tu pengarang kitab ni kata bersinkan Allah Ta'ala suka. Benda ni sebenarnya telah diterangkan pada adab menguap. Sebab tu kalau kita baca kitab dia ni, adab menguap jilid 1, adab bersin jilid 2. Jadi dicantumkanlah nak mudahkan supaya kita faham. Tadi dia kata adab menguap, di mana adab menguap? Cari pada adab menguap yang telah kita baca tadi. Hanya saja ada beberapa adab yang harus dijaga berkaitan dengan bersin. Di antaranya, dia kata tuan-tuan, kalau nak bersin ada adab yang perlu kita patuhi katanya. Yang pertama, bagi orang yang bersin ini hendaklah dia meletakkan tangan atau baju ke mulut ketika bersin. Demikianlah pertunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Disebutkan bahawasanya Nabi berkata, kana idza atasa wada'a yadahu aw thawbahu ala fihi wa khafada biha sautahu. Jika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersin, lalu meletakkan tangan atau bajunya ke mulut dan mengecilkan suaranya. Hadis riwayat Abu Dawud, juga riwayat Al-Imam Tirmizi. Pengarang kitab ni diambil daripada mana? Daripada hadis kana idza. Hadis ni dia berbentuk hadis perbuatan. Nabi tak kata, tapi sahabat tengok Nabi, kalau Nabi bersin, sama ada Nabi letakkan tangannya ataupun Nabi letakkan sesuatu, bajunya itu letak pada mulutnya, dan Nabi merendahkan suaranya. Dalam hadis itu ada 3 benda. Nanti kita akan baca pada yang kedua. Maknanya sunnahnya kalau bersin, letakkan sesuatu di mulut, sama ada dengan tangan ataupun dengan baju ataupun sesuatu kain pada mulut orang yang bersin. Hikmahnya, pengarang kitab ni kata, apa hikmah dia buat semua adab itu? Kadang-kala orang yang bersin mengeluarkan air liur daripada mulut sehingga dapat mengganggu orang yang berada di sebelahnya atau menjadi penyebab tersebarnya penyakit dengan izin Allah. Pengarang kitab ni tuan-tuan, ialah kalau orang bersin, pengutur, kalau bersin ni subhanallah, jarak dia, ya Allah, bersin sini sampai ke pintu belakang boleh sampai.
percikan air liurnya itu, kata dia, kan benda itu perbuatan yang jelek, betul tak? Dan dia kata lagi, kemungkinan besar pula daripada air liur itu kan boleh tersebarnya penyakit dengan izin Allah. Maka tidaklah selayaknya bagi seseorang menyakiti saudaranya atau membuat mereka menjauhinya. Maka dia kata antara hikmahnya, kalau kita bersin, kita tutup dengan tangan dan sebagainya, maka orang pun suka dengan kita. Kita seorang yang pembersih, orang pun nak kawan dengan kita. Kalau kita tak jaga semua itu, menyebabkan kadang-kadang orang akan menjauhi daripada kita. Kawan kita tahu dah, dia ni kalau bersin, nak bersin. Tunggu. Tapi kalau kita jaga adab, kita akan menutupnya dengan sesuatu. Sesungguhnya sebaik-baik pertunjuk adalah pertunjuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita bersetuju dengan pengarang kitab ini. Dia kata sebaik-baik ajaran, sebaik-baik pertunjuk, sebaik-baik garden adalah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Sebab tu tuan-tuan, kita kalau cerita tentang adab sunnah ni, kalau kita buat, kita rasa seolah-olah kita buat tu, kita rasa kita bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita menguap, kita amalkan sunnah Nabi. Kita tengok anak-anak kita menguap, tidak ikut adab, kita tegur dia macam tu. Begitu juga dengan apabila bersin. Baik, adab yang kedua, mengecilkan suara ketika bersin, berdasarkan contoh daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana disebutkan pada hadis di atas tadi itu. Kan betul hadis tadi, Nabi mengecilkan suaranya, maknanya tidaklah dalam suara yang bising. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, "Idza atasa ahadukum falyadha kaffaihi ala wajhihi walyakhfad sautahu." Apabila salah seorang daripada kalian bersin, hendaklah ia meletakkan tangan ke wajahnya dan mengecilkan suara. Hadis riwayat Al-Hakim dalam Al-Mustadrak. Macam mana adabnya tuan? Letakkan tangan ke wajahnya dan mengecilkan suaranya. Letak ke tangan, bersin. Cuma kalau kita bersin, para ulama kata seperti Al-Imam Ibn Hajar Asqalani, bahkan ulama-ulama lain kata kalau bersin, jangan bersin ke kanan, jangan bersin ke kiri, kata dia. Kalau kita bersin, kita buat apa? Pergi ke kanan, kita pergi ke kiri. Dia kata tak payah, itu bukan adabnya, dia kata, sebab akan menyebabkan impak pada lehernya ini. Dia kata ada sebab, itu bukan sunnah. Seperti mana kalau dibaca dalam Sahih Al-Imam Tirmizi, dalam ni dia kata adab-adab bersin. Kata Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, kata pengarang kitab ni, dia kata qala Al-Hafiz ni Al-Hafiz Ibn Hajar, wa min adabil atisi ay yakhfida bil atshi sautahu wa yarfa'uhu bil hamdi. Dia kata kalau ada adab antaranya, dia kata memperlahankan suaranya dan mengucapkan dengan kuat alhamdulillah wa ayyurati. Dia kata di sini dia menyebutkan bahawa di sini dia kata dia tak boleh dia kata lehernya itu, leher kita ni ke kanan dan ke kiri, kerana dia boleh bawa mudarat pada leher kita tu. Kan bersin ni macam kuat kan, kalau kita ke kanan kan ada impact sikit. Tuan-tuan kena tanya di sudut sains lah. Mungkin ada pakar-pakar tulang, pakar tulang namanya, antropologi, saya Allah Ta'ala, mungkin ada orang yang pakar, dia tahu bersin, kita testing orang yang bersin, dia duduk setempat kepalanya dengan orang yang bersin ke kanan dan ke kiri, apakah perbezaan antara keduanya. Kemudian kata pengarang kitab ini, sebab banyak juga orang yang merasa terganggu dengan keras suaranya yang bersin itu. Antara sebab kenapa, kerana boleh mengganggu orang dengan bunyi bising. Tengok tuan-tuan puan, orang bersin pun Nabi suruh kita perlahankan suara. Bagaimana kalau kita kenduri karaoke, macam mana? Macam mana tuan-tuan? Gangnam Style lagi, macam mana tuan-tuan? Subhanallah. Tuan-tuan tengok kalau bersin pun Nabi suruh perlahankan suara supaya tidak, hikmahnya tidak mengganggu orang lain, apatah lagi benda-benda yang sia-sia. Tidak tuan-tuan? Maknanya Nabi, tengok bagaimana Nabi, hikmah dia.
Nabi mengambil kira orang lain sebenarnya, hatta dalam bersin pun, supaya kita tak renjiskan air liur pada orang lain, kita tak mengganggu orang lain daripada bunyi yang bising. Subhanallah, ini adalah sunnahnya. Baik, yang ketiga, hendaklah seseorang itu memuji Allah setelah bersin. Kita kata apa kalau orang bersin? Alhamdulillah. Baik, dia buat panjang sikit lah komentar, tak apa, kita baca. Sebahagian ahli kedokteran, doktor lah, maknanya orang-orang doktor, orang-orang expert dalam bidang perubatan, menyebutkan bahawa bersin mungkin menjadi sebab yang membahayakan manusia, yakni dengan bersin yang mendadak tersebut sehingga berpengaruh terhadap autonomi tubuh, bahkan dapat menyebabkan kematian. Betul tak tuan? Betul tak? Bersin yang kerap-kerap, nanti kita akan masuk hadis. Nabi kata kalau dia bersin 3 kali, ucaplah yarhamkallah. 4 kali tak payah dah, sebab dia kena flu. Kita akan baca pada yang berikutnya. Patutnya Nabi ni dia bagi satu Nabi ni doktor. Nabi kata sekali tak apa, 2 kali tak apa, 3 kali. Kalau 4 kali keempat dia bersin, dia bukan bersin dah tu, dia ada sesuatu penyakit lain. Dan Nabi kata kalau bersin 3 kali, engkau boleh ucap, kau kena ucap yarhamkallah. Tapi naik kali keempat, tak payah sebut lagi yarhamkallah, walaupun dia kata alhamdulillah. Sebab tu Nabi kata Nabi kata sebab dia sakit. Kan, betul tak? Kalau bersin, orang tanya kenapa ni, selsema ke? Berapa kali bersin dah sehari? Subhanallah, 10 kali. Engkau betul lah sakit lah tu. Tapi 3 kali mungkin dia bersin yang biasa, masuk suatu habuk dan sebagainya. Baik, katanya lagi, seorang doktor Amerika telah masuk Islam beberapa tahun yang lalu. Setelah mengadakan penelitian terhadap banyak orang, terungkaplah olehnya bahawa bersin dapat menyebabkan kematian mendadak, kebutaan mendadak, kelumpuhan, turunnya rahim pada wanita, dan akibat yang lain. Dia kata ada seorang doktor ni, dia masuk Islam, antara sebabnya dia mengkaji, antara sebabnya dia kata hikmah daripada bersin itu, kata dia. Rupanya bersin ni kalau tak ikut adab boleh membawa kepada risiko, tuan-tuan. Kemudian katanya lagi, ada lebih daripada 15 kemudaratan yang dapat menimpa manusia disebabkan bersin. Akhirnya doktor ini pun mengetahui bahawa kerana itu kaum muslimin memuji Rabbnya, kemudian ia masuk Islam. Tuan-tuan kena tolong saya carikan maklumat tu. Dia kata ada 15 kemudaratan daripada bersin kalau tak ikut sunnah. Maknanya sunnah ni pun ada sainnya, tuan-tuan. Akhirnya doktor tu dia pun kaji, kenapa orang Islam ni kalau dia bersin dia akan kata alhamdulillah, kenapa dia tutup mulutnya, kenapa dia perlahankan suaranya. Maka akhirnya dia telah masuk Islam disebabkan kajian yang telah dibuat. Majalah Akhbar Kairo telah memberitakan pada akhir tahun 90-an pada abad ke-20 bahawa seorang wanita tua terjatuh dan meninggal setelah bersin yang mendadak. Semoga ini wallahu a'lam yang menjadi sebab disyariatkannya memuji Allah setelah bersin. Allah telah menyelamatkan orang yang bersin daripada semua ini, maka wajib bagi setiap orang untuk mengucapkannya sebagaimana diperintahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sabda beliau. Dia kata pernah berlaku, dia kata zaman 90-an. Total zaman 10-an ni bila? 90-an ni total lagu apa yang popular? Allah Ta'ala alam, 90-an lah dia kata. Kemudian dia kata ada hikmah kenapa kalau kita bersin kita memuji Allah Subhanahu wa taala seperti mana sabda Nabi. Nabi mengatakan bahawa idza atasa ahadukum falyaqul alhamdulillah wal yakul lahu akhuhu aw sahibuhu yarhamukallah fa idza qala lahu yarhamukallah falyakul yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Jika salah seorang antara kalian bersin, hendaklah dia mengucapkan alhamdulillah. Jika dia telah mengucapkannya, hendaklah saudaranya atau temannya berkata yarhamukallah, semoga Allah merahmatimu. Apabila temannya telah berkata yarhamukallah, maka ucapkanlah yahdikumullahu wa yuslih balakum, semoga Allah memberi kamu petunjuk dan memperbaiki keadaanmu. Hadis riwayat Bukhari dari riwayat Abu Hurairah. Tuan-tuan, kalau kita tengok dia punya hikmahnya, pertama kita kata alhamdulillah. Mana kalau orang bersin ni dapat satu nikmat Tuhan bagi dia sihat. Sebenarnya Tuhan nak bagi dia aktif, dia segar. Kita kata alhamdulillah. Lepas tu kalau orang yang mendengarnya ataupun temannya
ataupun kawan yang mendengar, dia akan kata apa? Semoga Allah Ta'ala memberi rahmat kepada kamu. Kenapa tak ada ucapan lain, tuan-tuan? Kenapa kata mesti bagi rahmat? Ada hikmahnya. Rahmat Allah ni maksudnya luas. Kemudian tuan-tuan, orang yang kita kata, kalau kita bersin, kita kata Alhamdulillah. Teman kita kata, semoga Allah Ta'ala bagi rahmat kepada kamu, kita kena jawab apa? Semoga Allah Ta'ala memberikan petunjuk kepada kamu dan memperbaiki keadaan kamu. Subhanallah, ada zikirnya. Baik, tuan-tuan lihat muka surat yang seterusnya. Yang keempat, menyaksikan nikmat Allah dan merasa bahawa dirinya baru sedikit mensyukurinya. Hendaklah seorang yang bersin memuji Allah Subhanahu wa ta'ala dan merasakan dalam hatinya limpahan nikmat Allah Ta'ala yang telah menyelamatkan dia daripada keburukan atau menghilangkan penyakit. Hendaklah dia merasa amat sedikit dalam mensyukuri nikmat Allah Ta'ala sementara nikmatnya tidak terhingga. Hal ini akan melahirkan sifat tunduk kepada Allah, merendahkan diri dan pasrah di hadapan Allah Azza wa Jalla. Rupa-rupanya itu orang yang dapat bersin ni nikmat sebenarnya. Kan bukan senang dapat bersin, betul tak tuan-tuan? Senang tak dapat bersin? Kan tuan-tuan buat bersin, jangan nak buat bersin. Kan susah nak buat bersin. Ada keadaan tentu dapat bersin, maka Allah Ta'ala akan merupakan salah satu nikmat. Kata pengarang kitab ni, dia kata Allahu Akbar, Alhamdulillah, banyak nikmat Allah, antaranya adalah bersin, kata dia. Baik, yang kelima, mendoakan, iaitu membaca tashmid atas orang yang bersin jika ia memuji Allah Ta'ala. Hendaklah orang yang bersama orang yang bersin mengucapkan yarhakumullah sebagaimana disebutkan dalam hadis sebelumnya dan yang lainnya. Ni yang tadi itulah. Yang tadi itu maknanya yang disebut tadi dah hadis tadi tu. Kemudian katanya lagi, orang yang bersin pun menjawabnya dengan mengucapkan yahdikumullahu wa yuslih balakum. Ini merupakan hak muslim terhadap muslim lainnya sebagaimana disebutkan dalam adab-adab ukhuwah. Maksud pengarang kitab ni kata apa? Tuan-tuan, kita kan belajar ada beberapa hak kita dengan kawan kita, muslim dengan muslim. Antaranya apa? Kalau dia minta bagi nasihat, kita kena bagi nasihat dekat dia. Kalau dia ajak kita datang rumah dia, maka kita kena memenuhi undangan dia. Kalau dia sakit, kita ziarah dia kalau dia sakit, betul tak? Kalau dia mati, kita iringi jenazah dia. Begitu juga kata dia, Nabi pernah sebut, kalau seorang yang bersin dia ucapkan Alhamdulillah, maka kamu kena doakan untuk dia, yarhamkumullah, kata dia. Nanti kita akan masuk dalam bab adab-adab ukhuwah, adab-adab persaudaraan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, innallaha yuhibbul utasa wa yukrahu tasawuba fa idza antasa fahamidallah fa haqqun ala kulli muslim sami'ahu ay yushammitahu. Sesungguhnya Allah menyukai bersin dan membenci menguap. Oleh sebab itu, jika salah seorang daripada kalian bersin dan memuji Allah, maka wajib ke atas setiap muslim yang mendengarnya untuk mengucapkan yarhamukallah. Nabi kata hak ni bukanlah maksudnya wajib, tapi maknanya dituntut supaya kita mengucapkan, mendoakan yarhakumullah. Baik, yang keenam, tidak membaca tashmid. Tashmid tu yang mana tadi tuan-tuan? Yang perkataan apa? Yarhamukallah tadi. Tidak kita menyebut yarhamukallah bagi orang yang bersin jika ia tidak memuji Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza atasa ahadukum fa'amidallah fashammituhu wa idza lam yahmidallaha azza wa jalla fala tushammituhu." Jika salah seorang antara kalian bersin kemudian memuji Allah, maka ucapkanlah tashmid atasnya. Namun jika dia tidak memuji Allah, maka jangan kalian ucapkan tashmid ke atasnya. Hadis riwayat Muslim daripada Abu Musa radhiyallahu anhu. Yang itu, kita faham tak adilnya apa? Kalau kita dengar sahabat kita bersin sejauh batu pun, kalau kita tak dengar dia kata Alhamdulillah, kita jangan ucap kepada dia yarhamukallah. Kita tak payah sebut semoga Allah Ta'ala bagi rahmat kepada kamu, sebab kamu tidak memuji Allah, bersyukur kepada Allah. Kami pun tidak akan katakan kepada kamu semoga Allah Ta'ala bagi rahmat kepada kamu. Berkata pengarang kitab ini, demikianlah inilah yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ketika ada dua orang yang bersin di hadapan Nabi, beliau pun mendoakan salah seorang antara keduanya dan tidak mendoakan yang lain. Maka orang yang tidak didoakan berkata, wahai Rasulullah, mengapa anda mendoakannya tetapi tidak mendoakanku? Nabi SAW bersabda, fulan ini memuji Allah sedangkan engkau tidak memuji Allah. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis ni tuan-tuan, kalau kita baca dalam Riyadhus Shalihin pun ada, cuma dalam bab, di bawah bab Kitabus Salam dan sebagainya, cerita ada dua orang lelaki duduk dekat Nabi. Seorang boleh dia bersin, dia kata Alhamdulillah. Nabi pun dia kata semoga Allah Ta'ala rahmat kamu. Seorang lagi dia bersin, tak cakap apa-apa, Nabi tak doakan untuk dia. Maka lelaki itu bertanya kepada Nabi, dia kata, ya Rasulullah, dia ni bersin, engkau doakan dia. Yang aku ni bersin, engkau tidak doakan aku, kenapa? Nabi kata, yang dia tadi apabila dia bersin, dia memuji Allah, dia kata Alhamdulillah, tetapi kamu tidak memuji Allah, maka aku tidak mengatakan semoga Allah Ta'ala bagi rahmat kepada kamu. Sebagian orang merasa malu melakukannya sehingga mereka mendoakan semua orang yang bersin walaupun orang tersebut tidak memuji Allah. Tidak. Kan dia kata, ada orang kata, kalau aku tak kata, setengah orang kan dia katakan, kau tak kata rahamkumullah ke? Kan kita pun aku tak kata ni, tak boleh. Dia kata jangan ada perasaan malu. Kalau dia tak ucap alhamdulillah, tak payah kata dekat dia yarhamukallah. Sesungguhnya petunjuk Nabi lebih didahulukan daripada segala sesuatu dan kebenaran lebih besar daripada sesiapa pun, maka dari itu janganlah malu melakukannya. Mana kata pengarang kitab ini, kita kena dahulukan dulu hadis Nabi. Nabi kata jangan ucap, janganlah ucap, kata kat dia. Kemudian kata dia lagi, kata pengarang kitab ini, sebagian ulama berpendapat agar tetap mendoakannya orang yang bersin walaupun ia tidak memuji Allah, jika ia termasuk orang yang selalu memujinya jika bersin. Misalnya juga apabila terlihat lisan atau bibirnya bergerak setelah bersin sehingga kita mengira ia memuji Allah. Akan tetapi yang terbaik adalah mengamalkan hadis sebelumnya. Jika tidak demikian, maka setiap orang yang bersin akan mengaku bahawa ia telah memuji Allah dengan perlahan. Wallahu a'lam. Maksudnya begini, pengarang kitab ni tadi mula-mula dia kata kalau ikut nas hadis, kalau kita tak dengar, dia tak sebut, jangan ucapkan dia semoga Allah Ta'ala bagi rahmat. Tapi ada sebagian ulama berpendapat, kalau dia ni jenis orang yang selalu ucap, bersin ucap, tiba satu hari dia tak ucap, tetap doakan untuk dia, kata para ulama. Ataupun ulama kata kalau cuba tengok bibir dia, kalau dia berkomak kamit, dia kata dia boleh ucapkan dia semoga Allah berrahmat kepada kamu. Tetapi kata dia yang lebih baik apa tuan-tuan, kita takut dia komak kamit bukan sebut alhamdulillah, tapi dia sebut benda yang lain. Maka dia kata sebaik-baiknya, kata dia, tak payah ucapkan perkataan yarhakumullah. Baik, barang siapa yang bersin dan menggerakkan bibirnya namun kita belum mendengar suaranya ketika memuji Allah kerana bisu dan semacamnya, sementara kita meyakini bahawa ia telah memuji Allah, maka ia berhak untuk kita doakan. Sebaliknya, jika kita tidak yakin bahawa ia memuji Allah, maka janganlah mendoakannya, mungkin ia lupa memuji Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia kata kalau ada setengahnya yang jenis bisu, nak sebut macam mana, kita boleh doakan untuk dia. Ataupun kita anggaplah orang yang gerakkan lidah dia ni, kita anggap dia memuji Allah, boleh kita mendoakan. Tapi sebaik-baiknya kita dengarlah, itu lebih baik. Baik, saya baca komentar ataupun ulasan daripada Al-Imam An-Nawawi tentang hadis yang Nabi kata kalau orang yang tak ucap alhamdulillah, tak payah doakan dia itu. Kata Al-Imam An-Nawawi dalam Sahih Muslim, kata dia begini, kata Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, hadza tasrihun bil amri bitashmiti idza hamidal atishu wa tasrihun bin nahyi an tashmitihi idza lam yahmaduhu. Imam Nawawi kata apa? Hadis yang kita baca tadi jelas menunjukkan kepada kita kalau orang yang bersin, kita doakan dia. Kalau dia tidak hadis tadi juga secara jelas menunjukkan larangan, kalau orang yang tak bersin jangan kita ucapkan doa untuknya. Fayukrahu tashmitahu idza lam yahmad. Kata Imam Nawawi, kalau ikut pengarang kitab ni, dia kata apa? Dia kata boleh tak? Ikut pengarang kitab ni, dia kata kalau tak dengar, tapi kalau tengok bibir dia bergerak, ataupun dia selalu sebelum ni dia memang bersin, ulama kata boleh. Tapi kata Imam Nawawi, hadis yang kita baca tadi jelas menunjukkan bahawa kalau dia doa, dia kata alhamdulillah, kita doakan dia.
Tapi hadis juga jelas menunjukkan larangan kalau dia tak ucap alhamdulillah, jangan doakan dia. Dan Imam Nawawi kata apa? Fayukrahu, dia kata tak elok, dia kata ditegahlah, dia kata daripada kita mengucapkan kalau dia tidak memuji Allah. Falau hamida wa lam yasma'hu insan lam yushattimahu. Imam Nawawi tambah lagi, tak ada dalam tu tuan-tuan. Yang ni saya baca kitab dalam Sahih Muslim. Imam Nawawi kata macam ni, sekalipun kalau dia mengucapkan alhamdulillah tetapi tidak dengar kata Imam Nawawi, tak payah doakan dia. Ini kata Imam Nawawi bermazhab dari Imam Syafi'i. Kata Imam Malik, Imam Nawawi dia ambil pula, Imam Malik kata la yushammitahu hatta yasma' hamdahu. Kata Imam Malik, tak boleh doakan dia selagi mana kita tak dengar dia kata alhamdulillah. Sama pendapat Imam Malik, sama macam pendapat Al-Imamu An-Nawawi. Dan Imam Nawawi sebut lagi, dia kata qala ni maknanya dia kata ada juga ulama kata fa in ra'aita min yalihi shammatahu fa shammatuhu. Imam Nawawi kata apa? Ada ulama kata pula, kalau kita duduk, contoh kan, kita duduk 3 orang, 1, 2, 3, orang yang bersin tadi yang ujung, kita tak dengar yang kawan kita yang bersin tadi dia ucap alhamdulillah. Tapi kalau kawan duduk sebelah kita yang belah dekat dengan kita ni, dia kata alhamdulillah, kita pun katakan kalau dia kata yarhamkallah, kita pun kata macam tu, mendoakan dia. Salah satu pendapat. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita masuk kepada adab yang ke-7. Tuan-tuan, kita nak dah pukul 9 7, 8, sambung Allah mana? Kena. Kesan habiskan. Habiskan. Boleh? Ada Maharaja lawak lagi ke? Tak ada dah. Untung nama 500,000 subhanallah. Tuan-tuan, saya teruskan boleh? So adab-adabnya kena habiskan ke macam mana? Saya minta izin tak apa, kita habiskan sikit je. Dah tak banyak tuan puan. Baik. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita masuk pada adab yang ke-7, iaitu mengingatkan orang yang bersin agar mengucapkan alhamdulillah jika ia lupa. Jika kita mendapati orang yang bersin dia tidak memuji Allah, hendaklah kita mengingatkannya. Hal ini termasuk nasihat dalam kebenaran dan perintah kepada kebaikan. Kata pengarang kitab ni, kata kalau kita tak doakan dia yarhamkallah, cuma kita kata sahabat ucapkanlah alhamdulillah, dia kata kan Quran kata apa? Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr, berpesan-pesan kepada perkara yang baik. Jadi dia tak buat, kita suruh dia ucapkanlah alhamdulillah, dia kata boleh. Abdullah ibn Mubarak telah melihat orang yang bersin dan tidak mengucapkan alhamdulillah, maka ia bertanya kepadanya apa yang diucapkan oleh seseorang jika ia bersin. Orang itu berkata alhamdulillah, maka Ibn Mubarak berkata yarhamukallah. Jadi kita nak ajar orang kan orang tu tak bersin, cakap apa kalau bersin, cakap apa, ajar pada anak cakap apa, tak cakap apa-apa, bah senyumnya, tak perlu kata apa-apa. Terpeleng sekali. Sepatutnya kata apa? Oh, orang yang bersin, macam kita katalah nak makan macam apa? Oh, doa. Bersin sebab apa? Alhamdulillah. Ibn Mubarak pun kata macam tu. Ada orang bersin depan dia, Abdullah bin Mubarak kata orang yang bersin sepatutnya cakap apa? Laki tu kata apa? Alhamdulillah. Dia pun kata yarhamkumullah. Baik. Sebaiknya mengingatkan seseorang dengan cara yang baik dan lembut. Sementara jika ia termasuk orang yang berilmu dan memiliki kemuliaan, maka hendaklah mengingatkan secara tidak langsung. Ini hanyalah contoh. Dia kata janganlah garang sangat. Dia katakan lembutlah. Lembut tu bukan maksud lembut tu macam lembut macam mesra macam tu, tak. Lembut namanya hikmah lah. Dia kata tambah pula, kalau orang-orang yang ada ilmu dia terlupa, dia kata guna kaedah yang terbaik. Baik, yang nombor 8, tidak mendoakan orang yang telah bersin lebih dari 3 kali. Jangan mendoakan orang yang telah bersin lebih dari 3 kali untuk mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza antasa ahadukum falyushammitu jalisuhu, fa idza ala thalathin fa huwa mazkum wa la yushammitu ba'da thalath."
jika salah seorang antara kalian bersin, adalah orang yang berada di dekatnya mendoakannya. Jika bersin itu lebih dari 3 kali, berarti ia sakit flu, maka janganlah kalian mengucapkan tasmid atau bersinnya setelah 3 kali. Hadis riwayat Ibnu Sunni daripada Abu Hurairah yang saya sebut tadi itulah. Baik, Nabi juga bersabda, syammit akhaka thalathan fama zada fahuwa zukam. Doakanlah saudaramu 3 kali, sedangkan apabila telah lebih 3 kali, berarti ia sedang sakit flu. Zukam ni sakit flu lah. Kalau orang tanya, entah ni kena zukam lah, benda zukam tu, zukam tu macam flu lah. Flu ni apa? Flu bersin. Flu apa flu? Selsema. Selsema. Indonesia sikit dia ambil bahasa Inggeris pula flu. Tak apalah, kita baca lah. Betul ada flu, saya sebut flu. Ada seorang lelaki yang bersin di hadapan Nabi, maka beliau pun mengucapkan yarhamukallah. Kemudian orang itu bersin lagi, maka Rasulullah berkata, ar-rajulu mazkum, laki-laki ini sedang tersema ataupun sakit flu, kata Nabi. Baik, yang terakhir, tidak mengucapkan tashmid terhadap non-muslim yang bersin meskipun ia memuji Allah. Dahulu orang Yahudi sengaja bersin di dekat Nabi dengan harapan beliau mengucapkan yarhamukumullah, akan tetapi Nabi mengucapkan yahdikumullahu wa yuslih balakum, semoga Allah memberimu petunjuk dan membaiki keadaanmu. Maksudnya begini, ini hadis ni lah ulama jadikan isu, boleh tak kita doakan non-muslim, boleh tak doakan orang bukan Islam? Jawapannya boleh. Ni kan hadis ni Nabi doakan. Kan seorang Yahudi, dia bersin, dia kata apa? Nabi kata yahdikumullahu wa yuslih balakum, semoga Allah Ta'ala bagi hidayah dan Allah Ta'ala bagi petunjuk kepadamu. Tapi Nabi tak kata apa? Semoga Allah Ta'ala bagi rahmat kepada kamu. Sebab doa bagi rahmat hanya untuk orang Islam. Kalau orang tanya boleh tak doakan non-muslim? Boleh, tapi bukan doa untuk bagi rahmat. Doa untuk Allah Ta'ala baiki dia, Tuhan bagi hidayah, dibenarkan berdasarkan hadis ini. Maka akhirnya kata pengarang kitab ini, inilah akhir yang telah Allah mudahkan bagiku dari adab-adab bersin yang jumlahnya ada 9 adab. Alhamdulillahirabbil alamin. Dia kata inilah yang aku mampu untuk menulisnya tentang 9 adab berkenaan dengan bersin. Dia kata segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Okey, habis tajuk adab bersin dan adab menguap. InsyaAllah nanti saya akan pilih tajuk bulan akan datang.